Udah, Sungai Limau, Sungai Limau. Sungai Limau, baling, baling. Ikan bulan tu tahu lah kau tepi ni kau. Tak jadi pula, lama tak menembak kan. Lama tak menjelah. Ikan tu. Ya, mungkin tak, mungkin yang depan kan. Oh, baru mau. Dah mungkin idam lah, jangan nak pusing kan. Ikan lari tu. Ya ke? Dapat ikan. Sekok. Dah tak saya tebak, tak edit saya tebak lagi. Saya kat situ lagi, tak sini. Oh, tengok. Kita lagi untuk tutup tutup lepas tu. Ya Nabi. Oi, lapar merah. Lapar merah. Hah? Oh. Oh. Lapar ekor merah ni. Oh. Ya Nabi salam alaik. Nah. Oh. Nak pegang. Kok merah. Merah. Letak. Cing cing cing. Jom macam lagi. Malam lagi tak gelap. Tuh noh, mana? Dia nak nyorok belah rumput tu lah. Biar tu. Ya, mungkin yang pegang je lah. Pegang apa? Ni bola layak lah. Ha. Okay. Pegang tu tak layak lah. Bagi ikan hidup. Thank you.
Yalah. Lari aku tadi belum lawa tebak tak Eddie. Abi, bahaya tu. Tak bahaya ah. Ha. Oh, tak ambil. Nanti gitu dah. Ah, nanti je lah buat tu lah. Ah, buh simpan. Abang Zain. Wah. Simpan di kasut. Okay. Simpan di kasut dia lari lah mungkin. Oh, buang timbang tu. Oh. Okay. Oh, dah ikan tu. Thank you.
12. 12 satu lebih lah sebab batu besi. Boleh lah. Ya satu lagi tu jalan ahok oh. Tak ada aku buat oh. Tak beli oh jalan ahok. Daun. Tadi yang nampak ikan tadi tu. Dah hilang tak? Habis saya dah lupa sebab di sini pun tak? Lupa di sini. Yalah, bolah mana pun. Oh tu. Hei. Okay. Kenapa? Sangkut pula dengan memo dah. Dah dapat ikan. Haa, duit tu dah. Dah okey menu weh. Okey. Mari. Aduh. Oh. Okey lah kasut tak atas ni. Ah jangan nak pergi hilang kasut tu. Tu. Habis saya pun. Oh. Pisang. Cuk pisang. Nak pegang. Ikan peridung apa orang kata? Nak pegang. Yo. Hidung dah pegang. Dah hidung dah tajam. Oh, ikan peridung tu. Oh. Tak pada lain ada tu ikan peridung tau. Dia tengok macam tengah tu. Ikan. Oh, dia peridung. Oh, bucuk ni. Eh. Enggak elah tu. Tuh, peridung kot aku tak salah tengok. Tujuh kaki eh, mak orang ni. Tujuh kaki pendek lah, jelah ahok. Kaki batu timur ha, tu yang mahal tu. Tu, jelah ahok. Jarang pakai aku pun. Nak buat jelah udang lah ni. Nanti kan nak potong kandik-kandik ni. Oh. Ni tak boleh turun lah. Okay, apa? Jalan ahok. Haa, oh, jalan belah kita naik atas. Oh, ni. Jalan lah. Oh. Oh. Jalan udang. Oh, no. Oh, banyak lah. Oh, no. Oh, boleh. Oh, ikan macam hang. Ikan peridung. Mana boleh tengok aku kan.
Dah MK, teman MK lah kat ni tau. Okay. Bawa lah jaring ikan tu. Ha? Jaring ikan. Ha? Jaring ikan. Oh, yang tu. Mana? Tidak. Mana ambil? Mana ni? Ikan, ikan tu alam tu air mana? Jaring ikan tu mana? Ambil jaring ikan dulu. Banyak besar. Ya. Jadi yang ni dan jadi yang ni sempurna. Abi. Entah. Abi mana ni? Abi pelik kecil. Dah, saya nak tengok. Ayo, pergi mandi sini. Jom kita mandi. Jom. Yeah.
Bapak mencalak. Oh, kita cari siput, siput. Cari siput lah. Kita tak larat jalan letih. Cari siput. Mana dia? Dia apa? Ah, kalau betul-betul mungkin matang tajam lah. Sebab dia hitam. Jumpa lah. Tak mungkin. Okay. Jangan laju kan. Jangan laju lah. Oh bukan. Kuning-kuning meh. Jap jap kuning-kuning. Kenapa? Lagi ayat kotak tak nampak lah. Kotak? Oh, apa abis? Kenapa ya? Oh tak mungkin. Okay. Tepi-tepi. Saya pun nak dekat siput juga. Duit itulah lah, Tiba. Mekan hidup belah ni, kotak lah ayak tu. Saya pun nak siput juga. Jalan sama siput boleh, tapi jangan duduk belah tu, ayak kotak. Buat siput ada belah ni. Ni Mekan nampak tak? Tu tengok tengok tu. Tu ambil tu. Ha, ambil pak. Hidup ke tak eh? Hidup ke tak eh? Hidup. Ha, kalau hidup dia macam tu nak. Okey. Jumpa. Ha dah. Kocok-kocok layang tu. Dah lah. Senang je. Senang je. Tu ambil tu. Oh, saya dah tengok. Tengok. Lampam mana, ikan hidung mana. Oh, selebihnya. Ni siput okay, kita kopek, kita korek apa? Cari dah sat. Oh, saya dah. Okay, alhamdulillah. Rezeki kita. Ha, ni dah ada Sungai Limau lah. Boleh lah ayak jangan helok. Sambil bawa budak-budak diorang ni mandilah. Jom jalan sekali lah. Okay. Jumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum.